Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sedang pendengar Radio Aikim yang saya kasihi sekalian, anda bersama saya Ustaz Long bin Kecik dalam program Motivasi Pagi terbitan Puan Hajah Mazlina Ismail. Tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah, marilah sama-sama kita memanjatkan rasa syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala kerana Allah masih lagi memberi kita peluang untuk sama-sama meneruskan kehidupan yang sementara ini. Kita masih lagi diberi peluang untuk sama-sama bergerak dan berbuat dalam rangka untuk membina bukan hanya dunia yang sementara ini, tetapi juga akhirat yang kekal abadi itu. Allah Subhanahu wa taala meletakkan kita di dalam bulan Ramadan yang penuh keberkatan, dan kini kita sudah pun berada di bahagian yang terakhir daripada bulan Ramadan. Sesungguhnya 10 yang terakhir ini amat penting untuk kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Sebab itulah di dalam 10 yang akhir ini, tuan-tuan dan puan-puan, Allah letakkan Lailatul Qadar. Apakah tujuan Lailatul Qadar? Sesungguhnya ibarat seorang ayah yang ingin anaknya belajar bersungguh-sungguh, maka si ayah letakkan satu hadiah untuk menjadi motivasi kepada anak. Kata si ayah kepada anaknya, "Nak, kalaulah kamu berjaya dengan cemerlang mendapat straight A dalam peperiksaan kamu, ayah akan hadiahkan kamu sebuah motor." Maka si anak ini cukup gembira dengan hadiah yang hebat, hadiah yang besar yang dijanjikan oleh si ayah. Tetapi malangnya, apa yang berlaku, si anak ini hanya sibuk dengan hadiah itu. Dia mula berfikir tentang motor yang akan dia dapat nanti. Dia suka melihat buku-buku majalah yang berkaitan dengan motor. Dia suka pergi ke kedai-kedai motor. Dia suka bincang dengan kawan-kawan tentang motor. Pelajaran, dia tidak fokus. Sekolah pun sering ponteng, ulang kaji, malas dan sebagainya. Adakah dia akan dapat motor? Tentu tidak. Ayah letakkan motor itu sebagai sumber motivasi untuk tolak anak, untuk motivate anak supaya belajar sungguh-sungguh. Motor itu hanya umpan, hanya alat untuk memberi motivasi pada anak. Dan begitulah juga tuan-tuan dan puan-puan, di hujung bulan Ramadan ini Allah letakkan satu hadiah yang sangat besar, hadiah yang sangat besar, iaitu 1000 bulan pahala ibadat. Tuan-tuan dan puan-puan, ada yang fokus kepada Lailatul Qadar ini, memilih-milih malam. Sebagai contoh, mungkin malam 27 kot, maka ditunggulah malam 27. Dipulunnya malam 27 itu dengan sungguh-sungguh, malam yang lain dibiarkan kosong. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya Lailatul Qadar ini adalah hadiah, alat untuk Allah motivate kita, untuk rangsang kita, supaya kita menggunakan 10 yang terakhir ini dengan sungguh-sungguh, dengan sebaik-baiknya. 20 hari dah berlalu dah, maka tinggal 10 hari lagi, dan Allah letakkan elemen Lailatul Qadar, dan Allah tak beritahu malam bila. Allah tak beritahu malam bila, tuan-tuan dan puan-puan. Maknanya kita dituntut untuk all out, full swing, menggunakan 10 yang akhir ini dengan sebaik-baiknya. Tetapi kita ini kadang-kadang 10 yang akhir inilah kita sibuk dengan berbagai perkara yang lain. Sibuk dengan Lailatul Kuih, sibuk dengan kuihnya, sibuk dengan Lailatul Qadar, pergi ke shopping center, melihat baju dan sebagainya, sehingga 10 yang akhir terbiar tanpa dimanfaatkan dengan baik. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, marilah sama-sama kita melihat hari-hari yang mendatang ini supaya kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya.
kita lihat semua elemen-elemen penting yang telah pun kita bincangkan sebelum ini, di mana elemen niat, elemen tarawih, elemen sahur itu di malam harinya kita perkasakan, kita permantapkan, dan siang hari kita perkasakan lagi elemen puasa untuk melahirkan individu insan bertakwa yang berhati-hati dengan apa yang dia nak cakap, berhati-hati dengan apa yang dia nak lihat, berhati-hati apa yang nak buat dengan tangan, kaki dan sebagainya. Sebab itu tuan dan perempuan, marilah sama-sama kita memperkasakan hubungan kita dengan Allah dan kita memperkasakan hubungan kita sesama insan. Bagaimana elemen zakat yang kita bincangkan sebelum ini, kita perkasakan lagi di 10 yang akhir. Pernah satu masa tuan-tuan dan perempuan, Ibn Abbas radhiyallahu anhu sedang beribadat, sedang beriktikaf. Kemudian datang satu orang sahabat, jumpa Ibn Abbas, mengadu tentang hal masalahnya. Terus Ibn Abbas kata, jom bangun, mari saya akan bantu kamu, saya akan selesaikan masalah kamu. Kata sahabat ini, bukankah kamu sedang beriktikaf, wahai Ibn Abbas? Tuan-tuan dan perempuan, pahala iktikaf sangat besar. Seketika kita beriktikaf, pahalanya Allah akan jauhkan kita daripada api neraka sebanyak 3 parit. 1 parit itu besarnya bumi dengan langit jaraknya. Kata Ibn Abbas radhiyallahu, sesungguhnya masih jelas di telinga aku, Nabi pernah bersabda, barang siapa yang menunaikan hajat saudaranya, Allah akan memberi pahala 10 tahun iktikaf. Tuan-tuan dan perempuan, maka sebab itu penting di hujung Ramadan ini, di bahagian 10 yang akhir ini, kita berusaha untuk memperkasakan elemen-elemen, modul-modul yang telah Allah susun untuk kita, supaya takwa benar-benar dapat dijana, supaya takwa dapat benar-benar dibina. Dan kalau kita lihat Nabi SAW 10 yang akhir, all out, full swing dengan amalan iktikaf. Nabi SAW tidak keluar pada masjid. Nabi hanya keluar hanya urusan untuk qada hajat dan sebagainya. Kalaulah kita mampu untuk lakukan demikian, sangat baik, tuan-tuan dan perempuan. Tetapi kalau tidak, kita perbanyakkanlah masa kita dalam masjid. Kerana sebagaimana yang kita sentuh sebelum ini, elemen masjid ini seolah-olahnya kita lihat menjadi asas penting untuk kita muhasabah diri kita dalam konteks penghayatan budaya hidup orang bertakwa. Kerana masjid ada suasana taat, masjid ada suasana takwa, insya-Allah. Maka bila kita banyakkan masa kita dalam masjid, apabila di hujung Ramadan, dia akan beri kesan yang tinggi dalam konteks untuk menjana budaya hidup orang bertakwa. Tuan-tuan, mari sama-sama kita berusaha melipat gandakan usaha, insya-Allah, supaya Ramadan yang berbaki ini jangan menjadi Ramadan yang kata Nabi, ramai daripada umat aku berpuasa tetapi mereka hanya dapat lapar dan dahaga saja. Baiklah sama-sama kita manfaatkan dengan adanya elemen Lailatul Qadar yang kita tak tahu malam bila. Marilah sama-sama kita memastikan setiap malam itu kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Dan kalaulah di tempat kita malam, di tempat lain siang, di tempat lain siang, tempat kita pula malam, maknanya perlu kita lihat bahawa siang dan malam, elemen qiyam dan siam itu kita perkasakan dengan sebaik-baiknya dalam rangka untuk la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan, Allah beri saya kekuatan dan tuan-tuan kekuatan untuk sama-sama kita berusaha ke arah membina kehidupan yang cemerlang, cemerlang di dunia, cemerlang di akhirat. Minta maaf tuan-tuan kalau terkasar bahasa. Mudah-mudahan terjumpa lagi, insya-Allah. Kalau tak sempat jumpa di dunia, kita jumpa di syurga. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.